kata-kata ini datang daripada Sarah Thompson, seorang jururawat warga Amerika Syarikat yang berusia 30 tahun. Walaupun beliau merupakan seorang pakar perubatan yang berpengalaman, namun setibanya di Malaysia, beliau berasa sangat teragak-agak untuk memanggil ambulans apabila bapanya Robert Thompson tiba-tiba rebah menanggung kesakitan di tengah-tengah orang ramai. Rakyat Malaysia di sekeliling mereka mendesak Sarah agar segera menelpon talian kecemasan. Namun beliau sebaliknya berteriak dengan suara yang menggigil. Tunggu sekejap. Bagaimanapun selepas ambulans tiba dan tugas mereka selesai Sarah, menunjukkan reaksi wajah yang penuh kehairanan dan berseru. Sangat pelik. Ambulans di Malaysia ini benar-benar pelik. Apakah punca yang membuatkan seorang jururawat profesional seperti beliau teraga agak pada mulanya dan apakah yang membuatkan beliau merasa ambulans di Malaysia itu pelik? Mari kita ikuti kisah ini bersama-sama. Di sebuah bilik kecemasan pada lewat malam di Los Angeles, Amerika, syarikat suasananya penuh dengan huru-hara seperti biasa. Tolong saya, tolong saya. Apabila mendengar jeritan meminta tolong Sarah, segera meluru ke arah pesakit tersebut. Namun soalan pertama yang perlu ditanyanya bukanlah di mana bahagian yang sakit sebaliknya adalah adakah anda mempunyai kad insurans kesihatan? Wajah pesakit itu berkerut menahan kesakitan dan imej itu sentiasa menghiris hati Sarah. Walaupun kerjanya adalah menyelamatkan nyawa, mengapa perkara berkaitan wang perlu dibincangkan terlebih dahulu? Meskipun sudah bekerja sehingga usia 30 tahun, beliau masih tidak dapat membiasakan diri dengan percanggahan ini. Sehinggalah pada suatu hari selepas tamat waktu kerja, Sarah menerima panggilan telefon daripada bapanya. "Sarah, ayah akan bersara bulan depan," kata Robert. Papanya yang berusia 65 tahun itu telah bekerja sebagai jurutera landasan kereta api selama lebih 40 tahun. "Tahniah ayah, terima kasih kerana bekerja keras untuk Sarah selama ini," jawabnya. Selepas memutuskan talian, Sarah teringat bahawa ketika bapanya masih muda, beliau sering bercakap tentang pembangunan sistem rel di Malaysia dan sering merungut mahu melihatnya sendiri dengan mata kepala sendiri. Sarah kemudian membuat keputusan untuk merealisasikan impian bapanya itu. Beliau menyemak buku akaun simpanannya yang dikumpul selama 8 tahun. Wang tersebut cukup untuk membawa bapanya bercuti ke Malaysia dengan selesa. Hujung minggu berikutnya, beliau pergi menemui bapanya. Ayah, jom kita raikan persaraan ayah di Malaysia-Malaysia biar betul, Sarah. Bukankah ayah selalu teringin nak tengok kereta api di sana? Bapanya terdiam sejenak sebelum mengangguk perlahan. Terima kasih, nak. Inilah impian seumur hidup ayah. Walau bagaimanapun Sarah mempunyai satu kebimbangan. Bapanya pernah menjalani pembedahan belon jantung tiga tahun lalu dan kadangkala masih mengalami gangguan ritma jantung. Ayah jangan paksa diri tahu. Kalau rasa tak sedap badan mesti beritahu Sarah segera. Tak apa Sarah. Ayah dengar perubatan di Malaysia sangat maju kata bapanya membuatkan hati Sarah sedikit lega. Sebulan kemudian mereka berdua tiba di lapangan terbang antara bangsa Kuala Lumpur KLIA. Sambil berjalan di dalam bangunan terminal bapanya berhenti berkali-kali dan berseru hebat sungguh sarah lantainya bersih sampai berkilat. Lantai lapangan terbang itu sangat bersih seperti cermin tanpa secebis sampah pun sangat berbeza dengan lapangan terbang di Los Angeles. Selepas melepasi pemeriksaan imigresen pegawai di situ menyapa dengan sopan, selamat datang ke Malaysia. Walaupun lohat bahasa Inggeris mereka tidaklah sempurna, namun keramahan Malaysia itu benar-benar terpancar dan sampai ke hati mereka berdua. Apabila tiba di Stesen Central Kuala Lumpur, KL Central bapanya semakin teruja. Lihat itu Sarah ini kereta api model baharu bapanya merenung barisan kereta api moden dengan mata yang bersinar seperti kanak-kanak. Kita belum naik hari ini ayah, hari ini kita pusing-pusing sekitar Kuala Lumpur dahulu. Mereka memutuskan untuk menggunakan perkhidmatan MRT untuk kedataran merdeka, namun mereka tersesat di hadapan peta laluan yang kompleks. Nak keluar ikut pintu mana ya? Sedang mereka keliru, seorang petugas stesen mendekati mereka dan bertanya dalam bahasa Inggeris. Perlukan bantuan tuan petugas itu menggunakan aplikasi penterjemah untuk menjelaskan arah dengan terperinci untuk kedataran merdeka turun di stesen Masjid Jamek dan ambil pintu keluar nombor satu ya. Terima kasih banyak-banyak. Selamat bersiar-siar. Petugas itu melambai tangan. Tak macam di Amerika pun gumam bapanya. Di Los Angeles, mereka jarang mendapat layanan yang begitu prihatin. Keesokan harinya, mereka pergi ke tempat yang paling ingin dilawati bapanya, yaitu depot kereta api Sentul, tempat penyimpanan lokomotif WAP bersejarah. Bapanya merenung kepala kereta api lama itu tanpa berkelip berjalan mengelilingi kawasan itu berulang kali. Dalam zaman moden begini mereka masih mampu menjaga barangan sejarah ini dengan baik luar biasa. Sebagai seorang jurutera matanya bersinar-sinar beliau mengambil gambar dan mencatat setiap perincian. Melihat bapanya bahagia Sarah merasakan perjalanan ke Malaysia ini sangat berbaloi. Namun Selepas makan tengah hari ketika sedang menuruni tangga bapanya tiba-tiba terhuyung-hayang, ayah Sarah segera meluru memapahnya. Tak ada apa-apa Sarah, cuma gelap mata sekejap bapanya tersenyum cuba menyembunyikan keadaan sebenar. Namun pandangan mata jururawat Sarah tidak mudah ditipu. Bapanya berpeluh sejuk di dahi. Malam itu apabila pulang ke hotel Sarah memeriksa denyutan nadi bapanya dan mendapati ritma jantungnya benar-benar tidak teratur. Ayah esok berehatlah di hotel saja, tak boleh nak. Dah alang-alang sampai Malaysia esok kita nak ke Melaka. Ayah tak boleh lepaskan peluang ini. Sarah teraga agak. Sebagai kaki tangan perubatan beliau tahu bapanya perlu berehat, tetapi melihat sinar mata bapanya beliau tidak sampai hati. Percutian ini adalah impian bapanya beliau tidak mahu meragutnya. Baiklah, tapi jangan paksa diri. Kalau tak sihat beritahu Sarah segera. Ya ayah janji bapanya tersenyum lembut. Namun kebimbangan Sarah tidak hilang. Jika bapanya rebah apa yang harus dilakukan? Walaupun beliau mendengar perubatan Malaysia bagus, tetapi mereka adalah warga asing komunikasi mungkin sukar. Dan yang paling penting berapakah kos rawatannya di Amerika sekali memanggil ambulans. Sahaja boleh mencecah ribuan dolar. Di luar negara mungkin berkali-kali ganda lebih mahal. Sarah memandang siling dan memejamkan mata sambil berdoa agar semuanya berjalan lancar. Keesokan paginya, langit sangat cerah. Hari ini kita akan melihat bangunan bersejarah kata bapanya dengan ceria semasa sarapan. Sarah memerhatikan wajah bapanya, walaupun keadaannya stabil berbanding malam tadi beliau kelihatan letih. Ayah jangan paksa diri ya, tak apa Sarah. Inilah hari yang ayah tunggu selama 40 tahun. Setibanya di bandar bersejarah, Melaka bapanya menarik nafas dalam. Cantik sungguh. Mereka berdua melawat runtuhan kota Afamosa dan gereja St. Paul. Bapanya mengambil gambar dengan gembira, namun semakin lama mereka berjalan peluh di dahi bapanya semakin banyak. Ayah, jom kita berehat di tempat teduh dulu. Hmm, baiklah. Bapanya duduk di bawah sebatang pokok menggunakan sapu tangan untuk mengelap peluh. Wajahnya kelihatan pucat. Minum air ni, ayah. Sarah menghulurkan botol air dan bapanya minum sehingga habis. Terima kasih nak, ayah dah okey. Tetapi naluri jurawat Sarah memberitahunya ada sesuatu yang tidak kena. Ayah petang ini kita balik hotel ya tak? Ayah masih mahu melihat Jonker Walk. Bapanya cuba bangun tetapi langkahnya tidak stabil seperti pagi tadi. Sarah teragak-agak. Haruskah beliau memaksanya? Namun mata bapanya penuh dengan keazaman. Baiklah tapi kalau sakit sikit pun mesti beritahu Sarah. Mereka berdua meneruskan perjalanan di tengah-tengah ramai pelancong di Melaka. Ramainya orang bapanya berjalan semakin perlahan. Sarah cuba memapahnya, tetapi bapanya menggeleng. Ayah boleh jalan sendiri nak. Ketika mereka sedang menaiki tangga menuju ke kawasan bersejarah yang lebih tinggi nafas, bapanya mula tercungap-cungap. Ayah cukuplah, sikit lagi nak. Tiba-tiba bapanya memegang dadanya. Wajahnya berubah menjadi pucat lesi. Sarah, sakit, sakit dada sangat. Sesaat kemudian bapanya jatuh melutut ke tanah. Ayah Sarah segera memeluk bapanya. Pelancong di sekitar mula mengerumuni mereka. Inci awa oki, sesiapa tolong panggil petugas. Suara dalam bahasa Melayu kedengaran riuh rendah. Buka baju luar dia buat lapik kepala. Panggil ambulans cepat jerit seorang wanita. Namun pada saat itu Sarah sebaliknya berteriak kuat tunggu sekejap. Orang sekeliling memandangnya dengan hairan mengapa beliau melarang mereka tidak faham. Tetapi di dalam kepala Sarah satu imej lain muncul. Dua tahun lalu rakannya yang juga seorang jururawat bernama Jennifer masuk ke bilik rehat dengan air mata. Sarah kau takkan percaya ini. Di tangannya adalah invoice bill hospital. Anak lelakinya yang berusia 8 tahun jatuh dan kepalanya terhentak di sekolah. Ambulans datang mengambilnya ke hospital. Kos ambulans itu adalah 3.500 dolar sekitar RM15.000. Tin, insurans tak bayar ke insurans kita tak cover kos pengangkutan kecemasan. Aku terpaksa mohon bayaran ansuran dan sehingga kini Jennifer masih perlu membayar 200 dolar sebulan tanpa penghujung. Rakan yang lain lebih parah. Suaminya terkena serangan jantung ambulans datang mengambilnya dan akhirnya menerima bil termasuk kos rawatan sebanyak $150,000 sehingga akhirnya terpaksa mengisytiharkan muflis. Ini bermakna di Amerika memanggil ambulans adalah sama dengan bersedia untuk berhutang dan sekarang mereka berada di luar negara. Sebagai warga asing berapakah kos memanggil bantuan kecemasan di Malaysia $100 atau lebih tangan Sarah menggigil? Wang simpanan untuk perjalanan ini hampir habis had kad kredit, juga tidak mencukupi. Walaupun ada insurans perjalanan beliau tidak membaca butirannya sama, ada ia merangkumi kos ambulans atau tidak. Jika perlu membayar sendiri, semuanya hidupnya mungkin hancur. Sarah mengeluarkan telefon bimbit dengan tangan yang menggigil sehingga tidak dapat menekan skrin. Rakyat Malaysia di sekeliling memandang dengan keliru. Cik okey kecik nampak sangat teruk. Sarah menggeleng. Tolong panggilkan teksi untuk saya. Saya akan bawa bapa saya ke hospital dengan teksi. Suasana menjadi sunyi sepi. Semua orang tidak faham keputusan beliau dalam situasi kecemasan sebegini. Mengapa perlu panggil teksi seorang lelaki warga emas mendekatinya? Beliau kelihatan berusia sekitar 76 dan wajahnya sangat tenang. Nak tenang dan dengar cakap Pak Cik ya. Beliau bercakap bahasa Inggeris dengan perlahan. Ambulans di Malaysia untuk kes kecemasan seperti ini adalah percuma. Sarah mendongak. Percuma bagaimana mungkin benar nak tak perlu bayar satu sen pun, matanya sangat serius. Tapi kami warga asing kami tak ada insurans di sini. Kewarganegaraan tidak penting nak. Di Malaysia, jika ada kecemasan yang melibatkan nyawa sesiapa pun berhak memanggil unit kecemasan 999 secara percuma. Lelaki itu merenung matanya. Menyelamatkan nyawa manusia tidak ada syarat berkaitan wang nak. Kata-kata itu membuatkan air mata Sarah hugur. Menyelamatkan nyawa manusia tidak ada syarat. Sepanjang hayatnya menjadi jururawat inilah kali pertama beliau mendengar ayat ini. Pakcik pernah jadi sukarelawan penyelamat selama 35 tahun. Dah ramai orang Pakcik tolong. Beliau tersenyum lembut. Ramai warga asing yang bimbang tentang wang seperti kamu tapi di sini kamu tak perlu risau tentang itu langsung. Rakyat Malaysia yang lain mengangguk mengiyakan. Nyawa bapa kamu paling penting. Hal Wang jangan risau. Sarah tidak mampu berkata apa-apa, hanya mampu menangis. Beliau bekerja sebagai jururawat selama 8 tahun dan soalan tentang insurans sentiasa menjadi soalan pertama kepada pesakit. Beliau menyangka itulah perkara normal di dunia. Tetapi sekarang, orang asing ini memberitahunya bahawa nyawa manusia adalah lebih penting daripada segala-galanya. Saya faham. Tolonglah bapa saya. Sarah merapatkan tangan tanda berterima kasih sambil mengangguk. Serta merta semua orang mula bergerak. Seorang wanita menekan telefon. Hello 999. Ya, ada warga asing tidak sedarkan diri sakit dada di kawasan kota Afamosa. Beliau memberikan butiran dengan lancar. Ambulan sampai dalam lima minit. Katanya kepada Sarah. Lima minit. Sarah terkejut. Di Amerika sekurang-kurangnya perlu tunggu 20 minit atau di bandar besar lebih 15 minit ke atas. Cik ambil botol air sejuk ni tuam pada dahi ayah cik dulu. Wanita lain menghulurkan air sejuk. Seorang lelaki lain membantu mengipas bapanya. Jangan risau ambulans dah dekat. Walaupun bercakap bahasa yang berbeza semua orang menghulurkan bantuan, petugas tapak bersejarah berlari datang membantu. Kami akan tunggu di depan untuk beri isyarat pada ambulans Sarah memegang tangan bapanya. Ayah sabar ya. Ambulan sedang datang. Papanya tersenyum lemah. Sarah, datang ke Malaysia memang keputusan yang bagus nak. Kata-kata itu membuatkan hati Sarah sayu. Beliau memandang sekeliling melihat lebih sepuluh orang rakyat Malaysia berdiri dengan penuh bimbang terhadap mereka. Mereka sanggup mengorbankan masa percutian sendiri demi warga asing yang tidak dikenali. Ini adalah gambaran yang tidak dapat dibayangkan di Amerika. Di bandar besar di sana, jika seseorang rebah orang ramai sering mengabaikannya kerana tidak mahu menyusahkan diri atau takut disaman. Tetapi di sini, semua orang menghulurkan tangan mengikut naluri. Hanya selepas empat minit bunyi siren kedengaran, ambulans unit kecemasan membelok masuk dengan pantas. Sangat laju, sungguh tidak dipercayai gumam sarah. Tiga orang petugas kecemasan melompat turun bersama pengusung. Pergerakan mereka sangat teratur dan pantas. Biar kami periksa keadaan Bapak Cik. Mereka menggunakan peralatan moden untuk mengukur tekanan darah nadi dan oksigen. Ada penyakit sedia ada. Pernah buat pembedahan belon jantung tiga tahun lalu, darah tinggi dan ada ritma jantung tak teratur. Sediakan penyelarasan dengan hospital pusat segera, papanya diangkat ke atas pengusung. Anak boleh naik sekali di dalam ambulans, saya boleh naik sekali ke mestilah boleh tak ada masalah. Di Amerika ahli keluarga biasanya tidak dibenarkan naik bersama ambulans kecemasan tetapi di Malaysia ini adalah perkara biasa. Sebelum naik ke ambulans Sarah menoleh untuk berterima kasih kepada orang sekeliling. Lelaki warga emas tadi melambai tangan. Semoga berjaya nak. Ayah kamu pasti akan okey. Sarah menundukkan kepala berterima kasih dengan sepenuh hati. Apabila melangkah masuk ke dalam ambulans, Sarah menarik nafas panjang. Gambaran di dalam sangat berbeza daripada apa yang disangkanya. Peralatan pemantauan elektrokardiogram (ECG), mesin bantuan pernafasan, peralatan pemberian ubat dan almari ubat yang tersusun rapi. "Ini betul-betul ambulans," kegumamnya. Beliau sudah melihat ambulans Amerika yang tidak terkira banyaknya, tetapi ambulans ini seperti bilik kecemasan mini yang bergerak. Seorang petugas mula memasang mesin pemantau jantung, seorang lagi menyediakan oksigen dan seorang lagi menggunakan radio untuk memaklumkan hospital. Kes lelaki 65 tahun sejarah penyakit kardiovaskular sakit dada sesak nafas dijangka gangguan ritma jantung. 10 minit lagi sampai, hospital dah terima. Bilik kecemasan sudah bersedia menunggu. Sabar ya, pacik petugas itu memberitahu bapanya dengan suara lembut. Sarah melihat perbezaan yang sangat ketara. Ambulans Amerika mempunyai peralatan asas tetapi mengenakan bayaran yang sangat mahal. Namun di Malaysia, peralatannya lengkap, perkhidmatannya penuh dengan jiwa malah, aksesnya percuma untuk kes kecemasan. Ambulans mula bergerak. Sarah memandang keluar tingkap dan sekali lagi melihat pemandangan yang sukar dipercayai. Kereta di hadapan sama ada teksi, lori atau van semuanya beralih ke kiri dan ke kanan secara serentak untuk membuka laluan kepada ambulans. Semua orang beri laluan serunya. Apabila tiba di persimpangan lampu isyarat walaupun lampu merah kereta di lorong lain yang mendapat lampu hijau berhenti sepenuhnya untuk membenarkan ambulans lalu dahulu, air mata sarah berlinang lagi. Cikoki ketanya petugas kecemasan. Di Malaysia, bila nampak ambulans, memang semua orang akan beri laluan macam ni ke ya cik itu perkara biasa. Semua orang mahu pesakit sampai ke tangan doktor secepat mungkin. Perkataan biasa di sini bukanlah perkara biasa bagi Sarah. Di Amerika walaupun ada siren ramai orang yang tidak peduli malah ada yang membunyikan hon kerana tergesa-gesa dengan urusan sendiri. Tetapi di sini pejalan kaki pun berhenti menunggu. Seorang ibu yang mendukung anak kecil juga berdiri menunggu ambulans lalu seolah-olah beliau sedang mengajar anaknya bahawa ambulans mesti didahulukan. Ini bukan sekadar sistem atau undang-undang tetapi ia adalah hati budi rakyat negara ini yang bekerjasama untuk menyelamatkan satu nyawa. Seluruh bandar seolah-olah bekerjasama untuk membantu bapanya. Sarah teresak kecil. Terima kasih kepada semua orang yang sanggup mengorbankan hanya beberapa minit masa mereka kerana minit-minit itulah yang menentukan hidup mati bapanya. Setibanya di hospital bapanya segera dihantar ke bilik kecemasan. Sarah duduk menunggu di hadapan bilik. Sejak bapanya rebah sehingga sekarang tidak sampai satu jam pun berlalu, tetapi baginya ia terasa sangat lama dan telah mengubah pandangan hidupnya selamanya. Beliau membuka dompetnya secara rahsia untuk menyemak had kad kreditnya yang berbaki $500. Cukupkah? Walaupun kos ambulans percuma kos rawatan dan bilik hospital mungkin sangat besar, selepas 30 minit doktor keluar, keluarga Encik Thompson... Ya saya doktor. Bagaimana keadaan ayah saya? Keadaannya sudah stabil. Ia adalah serangan aritmia gangguan ritma jantung mengejut. Pembedahan belon yang lama tidak ada masalah. Tetapi malam ini beliau perlu dimasukkan ke WAD untuk pemantauan. Terima kasih doktor, terima kasih sangat-sangat. Sarah menarik nafas lega. Jururawat membawanya ke bilik pemulihan. Bapanya terbaring di atas katil wajahnya, kelihatan jauh lebih baik. Ayah Sarah. Ayah dah okey. Doktor kata dah selamat. Ayah tahu tak ambulans di sini memang betul-betul percuma. Beliau menceritakan tentang apa yang dikatakan oleh pakcik bekas penyelamat tadi tentang bantuan semua orang dan tentang bagaimana setiap kenderaan di jalan raya memberi laluan. Bapanya mendengar dengan teliti air mata bertakung di kelopak mata. Semua orang buat semua itu untuk ayah bukan sekadar untuk ayah tapi untuk sesiapa sahaja nyawa yang memerlukan bantuan. Orang di sini melakukannya sebagai satu perkara yang biasa. Papanya terdiam sejenak sebelum berkata, "30 tahun, ayah impikan mahu melihat teknologi kereta api di sini. Ayah sangka negara ini hebat dalam bidang kejuruteraan." Papanya memandang keluar tingkap, tetapi ayah silap. Perkara yang paling hebat tentang Malaysia bukannya kereta api atau bangunan pencakar langit tetapi hati budi rakyatnya dan sistem yang benar-benar menghargai nyawa manusia. Keesokan paginya, Doktor membenarkan bapanya pulang. Semuanya sudah okey, tetapi selepas ini jangan paksa diri ya. Beberapa orang jururawat datang menghantar mereka dan mengucapkan selamat bersambung cuti dengan gembira. Sarah berjalan ke kaunter pembayaran. Jantungnya berdegup kencang. Berapakah kos rawatannya di Amerika Cash sebegini boleh mencecah 50 dolar dengan mudah? Encik Thompson ya. Tunggu sekejap gumam petugas wanita di skrin komputer. Sarah memegang kad kreditnya dengan erat. Bagi bahagian kos pengangkutan ambulans adalah percuma. Dan memandangkan Cik mempunyai insurans perjalanan insurans merangkumi hampir kesemuanya. Hampir kesemuanya, jadi berapa lagi yang saya perlu bayar tambahan baki yang perlu Cik jelaskan sendiri adalah RM Saranturendurn. Kira-kira dua -kira manduan dolar, Sandy Menen maksud. Maksud Cik Sandy 0 dolar ke bukan Cik seratus ringgit Malaysia sahaja. Petugas itu tersenyum mengesahkan. Air mata Sarah mengalir lagi. Terima kasih, terima kasih banyak banyak. Ia adalah air mata kelegaan, kesyukuran dan juga kesedihan terhadap sistem di negaranya sendiri. Di Amerika rawatan perubatan boleh menghancurkan hidup seseorang, tetapi di Malaysia menyelamatkan nyawa adalah keutamaan nombor satu. Tiga hari kemudian, Sarah dan bapanya pulang ke Los Angeles dengan selamat. Papanya kembali sihat seperti sedia kala. Keesokan harinya, Sarah kembali bekerja dan menceritakan kisah ini kepada rakan sekerjanya. Ambulans percuma dan sampai dalam empat minit. Biar betul, Jennifer bertanya seakan tidak percaya, malah semua kereta di jalan raya beralih memberi laluan. Semua orang bekerja sama untuk membantu orang asing. Sarah mula menulis kisahnya di media sosial menceritakan pengalamannya di Malaysia, kebaikan rakyatnya dan sistem yang telah menyelamatkan nyawa bapanya. Hantarannya menjadi tular dengan perkongsian lebih seratus ribu kali. Terdapat banyak komen yang menyatakan bahawa Amerika Syarikat patut belajar daripada Malaysia dan mengapa mereka perlu membayar begitu mahal hanya untuk menyelamatkan nyawa. Walau bagaimanapun terdapat satu komen daripada seorang rakyat Malaysia yang menarik perhatiannya. Sistem kami memang bagus, tapi ada juga masalahnya kerana sesetengah orang nampak ia percuma mereka telefon ambulans untuk digunakan sebagai teksi menyebabkan orang yang benar-benar sakit tidak dapat bantuan. Sarah kemudian menulis satu lagi hantaran sistem yang indah sebegini memerlukan kerjasama daripada semua orang. Hakikat bahawa ia percuma adalah satu kemurahan hati, tetapi kita janganlah menggunakannya secara membazir demi mengekalkan ruang itu untuk situasi antara hidup dan mati yang sebenar. Sarah memandang keluar tingkap di Los Angeles. Pemandangannya biasa tetapi perasaannya telah berubah. Apa yang beliau pelajari dari Malaysia bukan sekadar tentang sistem kesihatan awam tetapi ia adalah budaya menghormati nyawa kerjasama antara orang asing dan sifat empati sesama manusia. Beliau berjanji pada dirinya sendiri bahawa sebagai seorang jururawat beliau akan menjalankan tugas dengan sebaik mungkin. Soalan pertamanya tidak lagi akan berkaitan dengan insurans sebaliknya, di mana bahagian yang sakit. Biar saya bantu ya. Mengubah sistem mungkin sukar, tetapi mengubah sikap bermula daripada dirinya sendiri. Beliau berharap suatu hari nanti Amerika akan menjadi masyarakat yang menghargai nilai nyawa melebihi angka di dalam invoice sama seperti apa yang telah beliau rasai di Malaysia. Bunyi mesej daripada bapanya kedengaran Sarah Ayah sedang tengok gambar kereta api di Malaysia ni, teknologi mereka memang hebat nak. Tapi yang lebih hebat ialah hati budi orang di sana. Sarah tersenyum dan membalas ya ayah Sarah pun rasa begitu kita benar-benar belajar perkara yang paling berharga dari sana. Bagaimana dengan anda? Apakah pendapat anda tentang kisah ini? Bagaimanakah ambulans impian anda? Cuba tinggalkan komen dan beritahu kami ya. Dan jangan lupa tekan butang langgan dan suka untuk memberi sokongan kepada kami. Kita jumpa lagi dalam kisah akan datang. Selamat tinggal.